Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Alhamdulillah tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala tuan-puan ya. Jumaah mubarakah. Pada pagi hari ini insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita. Insya-Allah pada pagi hari ini kita sudah masuk pada siri yang ke-18. Dah 18 kali tuan-puan bersama dengan saya ya. Okey, baik tuan-puan. Sekejap. Okey ya, baik. Baik tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kepada tuan-puan yang dah berjaya masuk live kita ya pada pagi hari ini tuan-puan, saya nak tuan-puan tuliskan dulu di ruangan komen berkenaan dengan suara saya tuan-puan, jelas ke tak jelas. Itu yang paling penting. Jelas ke tak jelas, tulis dulu di ruangan komen, silakan. Sila tuan-puan pastikan jelas ke tak jelas, okey ke tak okey. Baik. Jelas tuan-puan ya? Okey ya, baik. Okey ya, jadi pada pagi hari ini ada Puan Maslina, Puan Normadiah, okey ya. Ramai ya, ada Puan Rafiah, okey. Ada Puan Azizi, Puan Umi Kalsum. Okey, tak boleh saya sebutkan satu persatu, ramai pada pagi hari ini insya-Allah. Baik tuan-puan, untuk keberkatan kelas kita pada pagi hari ini, kita mulai kelas dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Baik tuan-puan. Okey. Pagi ini tajuk yang baru ya. Kita masuk pada pagi hari ini pada kitab kita, Teknik Faham Hadam Kata Dasar Al-Quran. Okey, kita masuk kaedah terpilih 13. Ya, muka surat 38 lah dalam kitab saya, 38. Ini yang terbaru ya, seri yang ketiga, cetakan ketiga ni tuan-puan ya. Muka surat 38, mengekalkan fa'il pada kata kerja. Mengekalkan fa'il pada kata kerja. Okey? Boleh tuan-puan ya? Tulis di ruangan komen, dah sedia ke belum? Tulis dulu. Okey, kita tajuk baru ya. Mengekalkan fa'il pada kata kerja. Okey ya, mengekalkan fa'il, mengekalkan fa'il pada kata kerja. Pada kata kerja. Okey, boleh ya? Dah sedia tuan-puan ya? Okey, baik. Okey tuan-puan, jadi tajuk kita mengekalkan fa'il pada kata kerja. Okey, baik. Misalnya tuan-puan fokus, ambil perhatian, saya buat contoh terus. Misalnya ialah syariba. Syariba, dia telah minum. Ya, dia telah minum. Ya, dia telah minum.
Maka mudhari'nya yashrabu. Mudhari'nya ialah yashrabu. Dia minum. Dia minum atau dia sedang minum. Nah sekarang tuan-puan tengok, fokus tuan-puan. Jadi tuan-puan mengekalkan fa'il pada kata kerja, maksudnya apa tuan-puan? Maksudnya ialah fa'il, ya, fa'il ini tuan-puan, fa'il ini kan terikat oleh masa ni. Ini fa'il madi, syariba. Fa'il madi terikat oleh masa, iaitu masanya ya masa berlalu lah, masa yang telah berlalu. Adapun fa'il mudhari' yashrabu ini menunjukkan masa sekarang. Ya, masa sekarang dan akan datang. Itu fa'il mudhari'. Nah, ketika mana tuan-puan fa'ilnya itu dikekalkan. Maksudnya apa tuan-puan? Maksudnya akan ada tuan-puan jumpai perkataan. Tuan-puan akan jumpai perkataan bentuknya hampir sama dengan fa'il, tapi dia bukan fa'il. Dia adalah disebut dengan isim fa'il. Ya, isim fa'il. Isim fa'il ini adalah kata nama pelaku. Jadinya syariba yashrabu syaribun. Syariba yashrabu syaribun. Syaribun itu maknanya ialah peminum. Ataupun orang yang minum. Orang yang minum. Bermakna apa tuan-puan? Bermakna orang yang minum ini dia tak terikat lagi oleh masa. Sudah dikekalkan dah dia. Bermakna apa? Ini bukan bentuknya bentuk fa'il lagi, tapi sudah berbentuk isim. Nama dalam bahasa Arabnya disebut dengan isim fa'il. Disebut dalam istilah bahasa Arab isim fa'il atau nama pelaku. Jadi kalau syariba dia telah minum, yashrabu dia sedang minum. Kalau syaribun ya orang yang minum. Maksudnya tukang minum, peminumnya. Boleh ya? Contoh satu lagi misalnya saya buat contoh misalnya kataba yaktubu. Kataba yaktubu. Ini kataba dia telah menulis. Yaktubu dia menulis. Kalau saya rubah menjadi katibun, katib ini terjemahannya orang yang menulis. Orang yang menulis. Maksudnya ya penulis itulah. Dalam bahasa Arab disebut dengan isim fa'il. Bermakna apa? Dia tak terikat lagi oleh masa. Dikekalkan. Fa'ilnya itu sudah dikekalkan. Ketika mana sudah dikekalkan tuan-puan, tak terikat lagi oleh masa. Boleh? Okey tuan-puan ya. Ini penulis saja. Penulis. Kalau ini kataba dia telah menulis. Maknanya masa berlalu. Yaktubu dia sedang menulis. Sekarang ataupun akan datang. Dia akan menulis boleh juga. Katibun penulis. Nah ini bukan fa'il lagi. Ini sudah berbentuk isi. Okey, boleh ya? Tulis di ruangan komen. Jelas ke tak jelas setakat ini? Silakan tuan-puan. Jadi tak akan terikat lagi oleh masa. Fa'ilnya itu dikekalkan. Ya, dia apa namanya? Sudah berbentuk isim lagi. Boleh ya? Tak bentuk fa'il lagi. Jelas ke tidak tu? Boleh? Okey tuan-puan ya. Sekejap tuan-puan, saya isi dakwat saya dulu tuan-puan sekejap. Dakwat habis. Okey, boleh ya insya-Allah tuan-puan ya. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Okey. Yang menjadi masalah kita adalah bagaimana cara nak tahu isim fa'il tu.
atau nama pelaku dalam kaedah bahasa Arabnya. Itu yang mesti kita bincangkan pada pagi hari ini. Bagaimana kita nak tahunya? Bentuknya bagaimana? Okey, boleh ya? Baik. Kalau isim ada dua tanwin ya Ustaz. Okey, macam ni. Kalau isim ya boleh bertanwin. Tanwin tu apa? Baris dua. Boleh ada alif lam. Kalau tak ada alif lam biasanya dia guna tanwin. Tapi kalau ada alif lam dia tak bertanwin. Itu kaedah asasnya. Puan Zainab. Tak semestinya juga. Tak semestinya juga ada tanwin. Okey? Boleh ada tanwin, boleh ada alif lam. Pilih yang mana satu. Okey. Baik. Nah, sekarang kita tengok bagaimana bentuknya. Nah, saya padam ya, saya padam tuan-puan ya. Okey, bagaimana bentuk isim fa'il tu? Okey. Bagaimana bentuk isim fa'il tu? Okey, sekarang tengok ya. Perhati betul-betul. Nah, kalau fa'ilnya 3 huruf, dia mudah. Kalau fa'ilnya 3 huruf, dia mudah. Fa'il madi 3 huruf. Misalnya, fa'ala. Maka kalau nak membentuk isim fa'il atau nama pelaku, itu hanya diperlukan pattern fa'ilun. Fa'ala, kalau fa'il madinya 3 huruf, fa'ala ke, fa'ila ke, fa'ula ke, bentuk isim fa'ilnya atau kata namanya fa'ilun. Nah, makanya tadi kalau katabah tuan-puan, ya kalau katabah, maka jadinya adalah katib. Katibut. Katabah telah menulis. Katib penulis, tukang tulis. Okey, penulis, yang menulis. Okey? Okey. Boleh ya? Itu kalau 3 huruf. Kalau misalnya syariba, tadi syariba, maka jadinya syaribun. Jadi huruf pertamanya itu dipanjangkan. Okey? Boleh tuan-puan ya? Dah, misalnya saya bagi satu soalan. Misalnya ialah okey ya. Okey, kita tengok tuan-puan ya. Sekejap tuan-puan ya. Misalnya ialah kita ambil misalnya sami'a. Sami'a tu mendengar. Mendengar. Tulis di ruangan komen. Orang yang mendengar bagaimana bahasa Arabnya? Tulis tuan-puan, silakan. Tulis, silakan. Silakan. Okey. Kalau sami'a mendengar, orang yang mendengar macam mana? Tulis di ruang komen. Tu dia. Dah master dah tu, dah pandai dah. Mudah saja. Yang penting cukup ditambah alif di depannya. Okey, boleh ya? Okey ya, jadinya apa? Ya sami'un. Sami'un. Sami'un itu maknanya ya orang yang mendengar, pendengar. Pendengar. Okey ya, boleh tuan-puan ya? Okey, dah. Dalam ayat-ayat Al-Quran banyak tuan-puan jumpa tu. Misalnya dalam kitab ini ada ghafilun. Ghafilun, ya ghafilun. Ghafilun. Ghafilun itu apa namanya? Orang yang lalai. Orang yang lalai. Ghafilun. Diambil dari perkataan ghafala. Okey, boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Okey dah. Untuk fi'il yang 3 huruf, fi'il madi yang 3 huruf, dia mudah, tak susah. Hanya perlu ditambahkan alif setelah fa fi'ilnya. Fa'ilun, kataba katibun, syariba syaribun, sami'a sami'un. Okey, boleh ya? Okey, sekarang saya teruskan tuan-puan. Saya teruskan, boleh ya? Saya teruskan ya, boleh ya? Ini kacang hijau ni mudah. Saya padam.
Saya padam tuan-puan. Oke ya, fokus tuan-puan, tengok. Oke ya, saya padam ya. Oke. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Kalau patternnya pattern lebih daripada 3 huruf, pattern 2 sampai 9. Okay, patternnya pattern 2 sampai 9 tuan-puan. Maka kita mesti bentuk dulu bentuknya fa'al mudhari'. Misalnya bentuknya mesti fa'al mudhari'. Okay ya, bentuknya mesti fa'al mudhari'. Okay ya, bentuknya bentuk fa'al mudhari' tuan-puan. Kemudian nanti yang huruf di depannya diganti dengan mim. Contoh misalnya af'ala. Af'ala mudhari'nya apa tuan-puan? Yuf'ilu. Oke, ini kan sudah 4 huruf nih, lebih dari 3 huruf. Af'ala itu fa'al madi. Nah, ini fa'al madi. Mudhari'nya apa? Yuf'ilu. Fokus pada fa'al mudhari'nya. Fa'al mudhari'nya ini tuan-puan diganti huruf depannya itu. Diganti dengan huruf mim. Itu dia. Begitulah cara nak membuat isim fa'il. Maka kalau kita nak buat isim fa'ilnya atau kata namanya tuan-puan diganti fa'al mudhari'nya itu huruf ya di depan itu diganti dengan mim. Oke ya, diganti dengan mim. Contoh, af'ala yuf'ilu, maka isim fa'ilnya adalah muf'ilun. Mimnya baris depan. Oke? Boleh ya? Jadi kalau dia af'ala, mudhari ini kan yuf'ilu. Fokus pada mudhari ini. Mudhari'nya ini huruf ya-nya itu diganti dengan huruf mim. Jadinya dia muf'ilun. Oke? Nah, sekarang saya tes tuan-puan. Kalau misalnya fa'al madinya arsala, maka mudhari'nya kan yursilu. Isim fa'ilnya apa? Tulis di ruangan komen sila. Sila. Tulis di ruang komen. Sila tuan. Sila. Kalau madinya arsala, mudhari'nya yursilu, maka isim fa'ilnya apa? Tulis tuan. Itu dia. Hebat tuan. Mantap. Oke, nah arsala itu apa maksudnya? Arsala itu mengirimkan. Arsala telah mengirimkan. Telah mengirimkan. Telah mengirimkan. Yursilu ya sedang mengirimkan. Nah, kalau arsala yursilu, maka jadinya isim fa'il mursilun. Bukan mursalun, mursilun. Mursilun. Oke, nah, kalau arsala telah mengirimkan, mudhari'nya yursilu sedang mengirimkan, maka mursilun itu terjemahannya apa? Tuliskan. Silakan. Sila tuan-puan. Tulis tuan-puan. Tulis silakan. Okay. Sila tuan-puan. Sila. Tulis. Silakan. Sila tuan-puan. Apa dia? Itu dia. Ya, pengirim, orang yang mengirimkan itu. Itu dia. Boleh ya? Itu ya orang yang mengirimkan. Maksudnya yang mengirimkan tuh nanti. Yang mengirimkan atau yang menghantarkan. Itu dia. Dan ini sudah berbentuk isim. Oke, boleh ya?
Oke, tuan-tuan ya. Apa namanya? Kacang hijau tak susah. Yang penting ditambahkan mim pada fi'il mudhari'nya, diganti huruf depan fi'il mudhari'nya itu jadi mim. Oke, lagi contoh lagi. Oke, contoh lagi. Kalaulah dia istahza'a. Ini panjang nih. Istahza'a. Istahza'a maknanya dia pattern istaf'ala, panjang. Istahza'a mudhari'nya yastahzi'u. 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 Ya? Istahza'a yastahzi'u. Ini terjemahannya mengolok-olok. Istahza'a itu mengolok-olok, cuma dia masa lalu lah, mengolok-olok. Faham tuan-tuannya mengolok-olok ya? Mengejek, mengolok-olok. Yastahzi'u fi'il mudhari'nya. Agak-agaknya orang yang mengolok-olok dalam bahasa Arab apa? Tulis. Silakan. Istahza'a itu perbuatannya, telah mengolok-olok. Yastahzi'u fi'il mudhari'nya. Agak-agaknya orang yang mengolok-olok dalam bahasa Arabnya apa? Cuba tuliskan. Apa dia? Apa dia? Puan Asma Sailan. Puan Asma Sailan. Ya, betul juga sebenarnya. Cuma bolehlah, betul-betul ya. Okey, Puan Asma Sailan betul. Puan Bosirah iya. Puan Maslina mantap. Okey. Puan Naira. Puan Nurul, Puan Nurmadiyah mantap. Iya, tinggal dirubah saja ini jadi mim. Jadinya apa? Mustahzi'un. Itu dia. Mustahzi'un. Oke, mustahzi'u. Ya, ini orang yang mengolok-olok terjemahannya. Oke, mantap, luar biasa tuan-tuannya, hebat tuan. Ini maknanya apa? Kenapa kita boleh guna kaedah yang dirubah huruf ya itu jadi huruf mim? Kenapa ya? Sebab dia lebih dari 3 huruf. Itu saja kunci. Maka tuan-tuan kuasai patternnya. Pattern 2 sampai pattern 9. Oke, boleh tuan-puan ya? Setakat ini tuan-puan jelas ke tidak? Tulis sila. Setakat ini jelas ke tidak? Tulis tuan-puan, silakan. Tulis tuan-puan, silakan. Setakat ini jelas ke tidak? Jelas ya? Dah. Jelas ya? Okey, lagi tuan-puan. Kita buat latihan terus supaya tuan-puan terbiasa. Dan tuan-puan, pembendaharaan kosakata tuan-puan jadi banyak. Itu harapan saya ketika tuan-puan nampak, mustahzi'un tu rupa-rupanya orang yang mengolok-olok. Ketika tuan-puan jumpa nanti dalam ayat Al-Quran, tuan-puan tahulah terjemahannya. Kan macam tu. Okey. Kita teruskan ya. Misalnya, oke ya. Kalau ada fi'il madi aslama yuslimu, aslama yuslimu, maka isim fa'ilnya jadi apa? Tulis di ruang komen. Tak susah, senang saja tu. Aslama mudhari'nya kan yuslimu. Maka kira-kira tuan-puan itu isim fa'ilnya apa? Sila ya. Sila tulis di ruangan komen, silakan. Tulis di ruangan komen, silakan. Sila apa? Apa dia tuan-puan? Tu muslimun tu. Rupa-rupanya muslim tu. Ya, ini muslim. Orang yang berserah diri.
Ya. Oh, dia rupanya isim fa'il. Ya. Daripada fa'il aslama yuslimu. Muslim. Nampak tu? Betapa indahnya tuan-puan, betapa seronoknya ketika kita sudah boleh menguasai pattern, kita sudah boleh merubah. Oh, banyak pembendaraan kosakata kita. Ya, banyak kosakata yang boleh kita kuasai. Okey, boleh ya? Okey tuan-puan ya. Okey, lagi tuan-puan. Satu lagi misalnya. Okey ya, misalnya ialah kita ambil jahada. Jahada, maka mudhari'nya yujahidu. Isim fa'ilnya apa? Tuliskan. Sila. Jahada. Ya, okey. Jahada tu orang yang berjuang. Okay. Yujahidu, maka isim fa'ilnya jadi apa? Tuliskan. Apa dia? Tu dia. Apa isim fa'ilnya? Mujahid. Oh, itu rupanya mujahid tu. Mujahid. Makanya kalau orang kata mujahid, maknanya ya orang yang berjuang tu. Memang pelakunya, ya dialah dia orang yang berjuang tu. Dan ini bukan fa'il, ini isim. Namanya isim fa'il. Itu jadi fa'ilnya itu sudah dikekalkan dia. Itu dia. Ya mujahid tu ya orang yang berjuang. Okey, boleh ya? Selalu kan dengar kan? Mujahid. Okey. Boleh tuan-puan ya? Saya rasa tuan-puan faham ya, insya-Allah ya. Okey, baik. Nah, mana dia pemadam saya tuan-puan? Okey, saya padam boleh ya? Insya-Allah tuan-puan dah faham ya. Okey, saya padam. Nah, itu kalau fa'ilnya fa'il maklum. Itu kalau fa'ilnya fa'il maklum. Fa'il biasalah. Okey ya, fa'il maklum. Okey, fa'il maklum. Okey. Boleh tuan-puan ya? Okey, insya-Allah faham tuan-puan ni. Yang penting kalau lebih daripada 3 huruf, tuan-puan, maka ditambahkan mim. Ya, tambahkan mim di pangkal fa'il mudhari' tersebut. Maka jadilah dia isim fa'il. Tak susah, mudah saja insya-Allah ya. Okey. Okey, baik ya. Tapi kalau fa'ilnya fa'il majhul, kita ambil fa'il majhul. Kalau fa'ilnya fa'il majhul, okay, ya, fa'il majhul tuan-puan, tengok. Misalnya ialah okay, ya, misalnya kita ambil misalnya kutiba. Kutiba. Ini kan fa'il majhul. Kataba menulis. Kalau kutiba, cuba tulis di ruang komen apa terjemahan. Tulis dulu tuan-puan, silakan. Sila tulis dulu. Okey ya, baik. Boleh? Okey. Okey tuan-puan, boleh? Apa? Ditulis. Kutiba tu ditulis. Ya, kutiba ditulis. Okey ya. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Kalau fa'ilnya fa'il majhul tu kan terjemahannya ditulis. Ya. Ketika kita nak mengekalkan fa'il majhul itu tuan-puan, maka bukan kepada isim fa'il namanya. Dia dikekalkan kepada isim maf'ul. Isim maf'ul. Kerana dari segi makna memang mendekati itu isim maf'ul. Okay. Cuma caranya beza sikit. Okay ya. Nah, kalau isim maf'ul, dia mempunyai pattern tuan-puan maf'ulun sesuai dengan namanya.
maf'ulun. Ya, maf'ulun. Maknanya apa tuan-puan? Kutiba ketika dia dirubah kepada isim maf'ul tuan-puan. Ya, dirubah kepada isim maf'ul, maka jadilah dia apa? Maktubun. Sebab dia memang ikut wazan dia. Ikut pattern lah. Patternnya maf'ulun itu untuk 3 huruf. Nah, ini 3 huruf kan? Itu dia. Kalau kutiba, kalau kita nak kekalkan dia jadinya maktubun. Okey? Maknanya apa? Ya, kutiba ditulis. Kalau maktubun, ya tertulis. Maktubun tu tertulis. Okay. Ya, sama tak? Hampir sama tak maknanya? Sama tuan-tuan. Hampir sama. Cuma bezanya kutiba adalah fi'il, maktubun adalah isim. Okey? Boleh ya? Contoh lagi saya bagi tuan-tuan. Okey, misalnya mana'a. Mana'a itu tuan-tuan, ya, mana'a itu menghalang atau menafikan. Ya, menghalang. Kalau kita nak menjadikan dia, ya, isim maf'ul tuan-puan, ketika kita kekalkan fa'il majhulnya, okey ya, baik. Mana'a kita ambil majhulnya muni'a. Ya, muni'a itu dihalang. Muni'a dihalang. Ketika kita nak membentuknya menjadi isim maf'ul, ketika kita nak kekalkannya dan merubahnya menjadi isim, maka apa jadinya? Cuba tulis tu. Silakan. Cuba tuliskan. Maka apa jadinya tuan-tuan? Tulis. Silakan. Tulis, silakan. Ya, betul. Apa dia? Apa dia tuan-tuan? Apa dia? Muni'a itu fi'il majhulnya. Mana'a itu kan menghalang. Kalau majhulnya ya dihalang. Kalau nak jadikan dia isim maf'ul, apa jadinya? Sila tuan-puan. Apa dia? Ya. Jadilah dia, ikut pattern ni, maf'ulun. Jadilah dia mamnu'un. Mamnu'. Okey? Dah. Kalau muni'a itu dihalang, maka mamnu'un itu artinya terhalang. Okey. Okey? Boleh? Mantap? Okey ke tak okey? Itu untuk 3 huruf. Ini untuk yang 3 huruf. Okey, lagi ya, lagi tuan-puan ya. Satu lagi supaya tuan-puan puas hati. Okey, supaya tuan-puan puas hati. Okey. Saya padam yang atas ni. Okey ya, saya padam yang atas ni. Okey, baik. Misalnya kita ambil okey ya. Misalnya kita ambil tuan-puan. Okey ya, kita ambil misalnya Qutila. Qutila tu dibunuh. Majhul kan? Ini fa'il majhul. Qutila. Okey, maka kalau kita nak buat terbunuh, apa bahasa Arabnya? Cuba sila tuan-puan. Kalau kita nak buat terbunuh, kalau ini qutila dibunuh. Kalau kita nak buat terbunuh, bahasa Arabnya apa? Sila. Ikut wazan ini, ikut wazan maf'ulun. Maka bahasa Arabnya apa tuan-puan? Silakan. Silakan. Sila.
Okey. Boleh? Tu dia. Jadilah dia. Kalau terbunuh, maqtulun. Ya. Maqtul. Ini sudah terbunuh. Atau nak terjemahannya dibunuh boleh juga. Maktul. Maktul itu dibunuh atau terbunuh boleh. Yang paling penting apa? Tuan-puan fahami. Ini sudah isim. Bukan fa'il lagi. Ini isim nih macam ni. Okey ya? Okey. Untuk yang 3 huruf. Fa'il majhul ketika dikekalkan menjadi isim. Dan dia berubah jadi isim maf'ul. Jelas ke tak jelas? Tulis. Jelas ke tak jelas? Tulis tuan-puan, silakan. InsyaAllah tuan-puan dah master nanti. InsyaAllah. Boleh ya? Jelas ke tidak tuan-puan? Jelas ya? Oke, saya padam ya. Saya padam. Ini untuk yang 3 huruf. Saya padam yang 3 huruf. Oke, ini yang 3 huruf. Oke. Nah. Oke, fokus. Itu yang 3 huruf. Lah, bagaimana kalau yang lebih daripada 3 huruf? Maksudnya apa? Pattern 2 sampai 9. Pattern 2 sampai 9. Oke, 2 sampai 9. 2 sampai 9. Yang lebih daripada 3 huruf lah. Sama tuan-puan, hampir sama dia dengan apa namanya? Dengan menentukan isim fa'il tadi. Isim maf'ul ini kita juga bertolak daripada fa'il mudhari'. Kita mulai daripada fa'il mudhari' majhulnya. Okey, misalnya arsala yursilu. Okay, kalau dia 4 huruf, misalnya arsala, itu mudhari'nya yursilu. Ini mengirim, mengirimkan, mengirim. Oke, boleh tuan-puan ya? Ini mengirim. Ketika kita nak buat, kita ambil mudhari'nya ya, yursilu, yursilu. Ini kan mengirim nih. Yursilu. Tuan-puan ingat tak bagaimana bentuk majhulnya? Ini kan masih maklum nih. Majhulnya bagaimana? Coba tulis dulu. Yursilu, mengirim. Kalau dikirim bagaimana caranya dulu? Tuliskan. Sila. Tulis sila tuan-puan. Bagaimana caranya dulu? Masih ingat ke tidak? Masih ingat ke tidak tuan-puan? Silakan. Apa? Caranya adalah tuan-puan. Ingat kaedahnya, kalau fa'il mudhari', ini kan fa'il mudhari' nih. Awalnya dhammah, 2 terakhir fathah. Awalnya dhammah, huruf 2 terakhir fathah, itu fa'il mudhari' majhul. Maka kalau yursilu, majhulnya apa? Tuliskan. Awalnya dhammah, 2 terakhir fathah. 2 terakhir fathah. Nah, ketika ini adalah fa'il maklumnya yursilu, maka majhulnya jadi apa? Cuba ya. Coba tuan-puan. Tu dia. Jadinya yursalu. Oke? Yursalu. Bukan yursila. Kenapa pula yursila itu? Puan Masita. 2 terakhir. Mana 2 terakhir? Ya, ro, sin, lam. Mana 2 terakhir? Ya, huruf sin. Bukan huruf lam. Huruf sin. Kalau huruf lam, huruf terakhir. Maka jadinya yursalu.
salu. Itu majhul, dikirim. Nah, boleh ya? Dah nampak tuan-puannya? Ini majhulnya. Yursalu. Yursilu jadinya yursalu. Nah, kalau kita nak kekalkan bentuk majhulnya itu, kita robah kepada isim, maka dia akan membentuk isim maf'ul. Nah, tengok ya, dia akan membentuk isim maf'ul. Bagaimana cara nak membentuk isim maf'ul daripada fa'il majhul yang lebih daripada 3 huruf ni? Ini kan lebih daripada 3 huruf. Pattern 2 sampai pattern 9 kan. Ia diganti saja huruf ya ini dengan mim. Maka jadinya apa? Yursalu, ia jadinya mursalun. Tu dia. Yursalu, ya ni, tuan-puan ganti dengan mim, ia jadinya mursalun. Tu dia. Tak susah. Baik. Boleh ya. Jadi yursalu itu majhul. Tadinya maklumnya yursilu. Yursilu itu mengirim. Yursalu dikirim. Berubah jadi isim maf'ul, ya mursalun. Ini ya terjemahannya juga dikirim. Atau diutus. Atau yang diutus. Boleh juga. Tapi ini sudah berbentuk isim. Ini bukan fa'il lagi, ini sudah isim. Boleh tuan-puan ya? Dah, agak-agaknya tuan-puan faham ke tidak? Sila tulis dulu. Yang penting mulai dulu dari fa'il majhul mudhari'. Bukan maklum majhul. Kalau maklum nanti itu jadinya isim fa'il. Kalau majhul jadinya isim maf'ul. Itu bezanya. Boleh? Agak-agaknya boleh ke tidak? Faham ke tidak tuan-puan? Sila. Saya ulangi ya. Nah, kita kan berangkat tadi, kita bertolak, kita bermula daripada fa'il majhul. Pastikan dulu dia fa'il majhul. Bagaimana cara membentuk fa'il mudhari' majhul? Awalnya dhammah, 2 terakhir fathah. Ini jadinya asalnya yursilu, jadinya yursalu. Nah, yursalu ini dikirim. Bagaimana cara nak mengekalkannya? Jadilah dia isim maf'ul, membentuk isim maf'ul. Bagaimana caranya? Ya ganti dengan mim, jadinya mursalun. Mursalun. Puan Masita, tak ada tanwin hujungnya. Ada, mursalun ada. Mursalun. Tanwin tak tanwinku tak ada masalah sebenarnya. Boleh ya? Tuan-puan ya? Mantap. Nah, misalnya ialah kita ambil ya, misalnya kita ambil tuan-puan. Misalnya kita ambil akroma yukrimu. Akroma yukrimu. Yukrimu. Ini fa'il maklum. Yukrimu itu memuliakan. Nah, ini fa'il maklum, memuliakan. Nah, sekarang tuan-tuan tengok. Apa majhulnya? Kita bentuk dia majhul dulu. Yukrimun, yukrimu, akroma yukrimu, af'ala yuf'ilu. Yukrimu ni majhulnya apa? Cuba tulis dulu tuan-tuan. Silakan. Puan Zainab, wow tak ada ke Ustaz? Tak ada wow. Nanti kita bincang yang ada wow tak ada wow tu. Nanti Puan Zainab ya. Silakan. Akroma yukrimu. Yukrimu ni fa'il maklum. Majhulnya macam mana?
Nah, majhulnya yukramu. Saya padam ya, saya padam ya. Oke ya, saya padam. Nah, majhulnya macam mana tuan-puan? Majhulnya yukramu. Yukramu. Yukramu tuh dimuliakan. Dimuliakan. Nah, ketika kita nak buat dia jadi isim maf'ul, maka caranya tadi cukup diganti ya itu dengan mim. Maka apa jadinya? Silakan. Orang yang dimuliakan itu apa bahasa Arabnya? Orang yang dimuliakan. Bahasa Arabnya apa? Sila tuan-puan. Tulis di ruangan komen, silakan. Sila tulis, silakan. Tu dia. Mukramun. Jadilah dia ya mukramun. Oke? Boleh? Oke, boleh tuan-puan ya? Oke tuan-puan ya? Dah. Oke ya? Oke, dah. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Oke? Contoh-contoh yang saya bagi ini tuan-puan, tulis di ruangan komen. Dah faham ke belum? Silakan. Mukramun, orang yang dimuliakan. Okay. Bukan orang yang memuliakan. Kalau memuliakan, mukrimun. Orang yang memuliakan. Oke? Dari mana tahunya? Ya ini kita rubah menjadi isim fa'il. Mukrimun. Itu hebatnya bahasa Arab tuh, buat. Dari perkataan ini saja berapa perkataan yang boleh kita bentuk. Itu dia. Oke ya, insyaallah ya. Dah, sekarang saya padam semua ya. Saya padam semua. Padam semua tuan-puan ya. Oke, fokus tuan-puan. Oke ya. Nah, ingat kaedahnya. Kalau lebih daripada 3 huruf, fa'il mudhari'nya itu ganti dengan iyanya itu ganti dengan mim. Itu kaedah. Itu kaedahnya. Tapi kalau dia 3 huruf, ya sesuai dengan kaedah tadi lah. Oke ya, sesuai dengan kaedah. Nah, sekarang tuan-puan tengok, fokus tuan-puan. Oke ya, baik. Oke ya, boleh tuan-puan ya? Oke. Boleh kita latihan? Kita latihannya tengok ayat Al-Quran ya. Oke, baik. Masih ada masa beberapa saat tuan-puan. Oke, kita tengok ayat-ayat Al-Quran. Oke. Misalnya, oke, kita ambil tuan-puan. Oke. Wala ana abidum ma'abatum. Wala ana abidun ma'abatum. Surah Al-Ikhlas. Ya, surah Al-Ikhlas. Nah, oke. Nah, sekarang saya tanya dulu kepada tuan-puan. Abidun. Abidun tuh saya tanya kepada tuan-puan. Isim fa'il ke isim maf'ul? Tulis. Ya. Tulis. Iya, surah apa namanya? Surah Al-Kafirun. Iya, bukan surah Al-Ikhlas, surah Al-Kafirun. Mohon maaf ya, surah Al-Kafirun. Puan Bosirah, terima kasih Puan Bosirah. Al-Kafirun, nama pula Al-Ikhlas. Al-Kafirun, mohon maaf. Ya, isim maf'ul ke isim fa'il tuh? Isim fa'il. Oke?
Nah, isim fa'il. Boleh tuan-puannya? Nah, kalau tuan-puan nak tahu terjemahannya, ya, maknanya tuan-puan cari nanti di Kamus Kata Dasar Al-Quran, di Ain Badal. Nanti dapat tuh fa'ilnya apa? Maka isim fa'ilnya jadi ini. Maka di sini abidun itu maksudnya apa? Ya, orang yang menyembah. Wala, dan tidak ana abidun, dan aku itu tidak menjadi orang yang menjadi penyembah. Wala ana abidun, hamba, penyembah. Oke, boleh ya? Itu dia. Apa namanya? Jadi hamba atau penyembah. Abidun, bukan yang disembah. Yang disembah lain lagi, ma'bud. Kalau abidun, yang menyembah atau penyembah. Oke, boleh ya? Itu dia. Oke, lagi tuan-puan. Oke ya, lagi. Oke. Faja'alahum. Ya. Faja'alahum ka'asfin. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ma'kul. Ya, ma'kul. Oke, sekejap tuan-puan. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ma'kulin. Ma'kulin. Ka'asfin ma'kulin. Ma'kul, isim fa'il, isim maf'ul. Jawab. Silakan. Tulis tuan-puan. Isim fa'il atau isim maf'ul? Tulis. Sila. Sila. Isim fa'il, isim maf'ul. Isim fa'il, isim maf'ul. Tulis tuan-puan. Tulis. Fa'il atau maf'ul? Dia adalah isim maf'ul. Maf'ulun. Sama. Ma'kulun. Oke? Asalnya itu daripada akala. Akala itu makan. Nah, makul agak-agaknya yang memakan ke atau yang dimakan? Tulis. Yang memakan ke atau yang dimakan? Jawab tuan-puan, silakan. Sila. Dia adalah isim maf'ul. Isim maf'ul ya, beza maf'ulun bi dengan isim maf'ul. Ini isim maf'ul. Nah, sekarang saya tanya kepada tuan-puan, isim maf'ul ini terjemahannya yang memakan ke atau yang dimakan? Yang dimakan. Faja'alahum, dan Allah menjadikan mereka ka'asfin, itu bagaikan daun. Ka'asfin, bagaikan daun. Ma'kulin itu ya keadaan daun itu yang dimakan ulat. Ma'kul itu yang dimakan. Faja'alahum ka'as, seperti daun. Ma'kul yang dimakan. Daun yang dimakan itu macam mana daun dimakan ulat? Lobang-lobang kan. Dan lebih parah lagi tuh, pasukan bergajah kena hantam batu daripada neraka tuan-puan. Oke. Itu dia. Boleh ya? Itu dia. Yang dimakan. Ya, yang dimakan. Jadi, dia berbentuk seperti daun yang dimakan. Maknanya keadaan daun yang dimakan. Oke, boleh? Nah, insyaAllah tuan-puan pandai itu. Nah, dah oke ya? Dah. Statement terakhir daripada saya. Fokus tuan-puan. Nah, tuan-puan dah pandai itu insyaAllah. Hanya perlu latihan. Oke, statement yang terakhir. Nah,
ketika dia sudah berbentuk isim fa'il, ya, isim fa'il, ataupun dia berbentuk isim maf'ul, oke, isim maf'ul, maka yang mesti tuan-puan faham, dua-duanya adalah isim. Dua-duanya adalah isim. Oke, nah, ketika, saya tambahkan dawat sedikit tuan-puan ya, sekejap tuan-puan ya. Oke, sekejap. Ambil perhati tuan-puan supaya cantik tuan-puan tulisan. Nah, ketika tuan-puan dua-duanya berbentuk isim, maka tuan-puan boleh ada di dalam ayat itu tuan-puan jumpa dia guna tanwin. Baris 2. Ada? Sebab apa? Sebab dia isim. Boleh guna tamarbuta. Ada tamarbuta, boleh ditambahkan tamarbuta. Dalam ayat nanti ada yang guna tamarbuta. Kenapa? Ya, sebab dia isim. Isim boleh tamarbuta. Ada juga yang menggunakan alif lam. Dan ketika berubah jadi jamak, nanti tuan-puan akan jumpa di hujungnya, ya, macam ni, waw nun ataupun ya nun. Sama ada isim fa'il atau isim maf'ul yang tuan-puan jumpai. Oke? Boleh ya? Contoh misalnya mursalun. Contoh misalnya mursalun. Nah, ya, contoh mursalun. Mursalun. Mursalun ini kan nih saya tanya dulu kepada tuan-puan. Tuan-puan ingat ke tidak nih? Isim fa'il, isim maf'ul. Coba tulis. Tulis tuan-puan. Isim maf'ul ke isim fa'il nih? Ingat ke tidak tuh? Oke? Boleh? Isim apa tuh? Isim maf'ul. Kalau isim fa'il mursilun, kalau isim maf'ul mursalun. Yang dikirim, yang diutus. Nah, kalau tuan-puan jumpa nanti dalam ayat Al-Quran, la mursalun. Mursaluna. Oke? Nah, boleh ya? Nah, ketika tuan-puan jumpa nanti dalam ayat Al-Quran, dalam surah Yasin ada nih mursalun nih. Ketika tuan-puan jumpa ini, tuan-puan mesti faham, ini tuh asalnya macam ini, mursalun. Tapi kenapa ada waw nun di hujung? Ini menandakan kalimah jamak. Mursalin, mursalun sama. Mursalun ataupun mursalin. Sama, yang diutus juga terjemahan. Cuma ini yang diutus itu atau yang dikirim itu ramai. Nampak tuh? Boleh tuan-puan ya? Itu dia. Jadi dia bentuknya bentuk jamak. Ada tuh dalam ayat Al-Quran. Maknanya mursalun, yang diutus itu bukan seorang. Kalau mursalun macam ni, tak ada waw nun di belakangnya, itu seorang saja. Satu saja. Tapi kalau sudah mursalun, itu ramai. Yang diutus itu ramai. Itu biasanya. Oke, boleh ya? Itu. Jadi itu pesan saya kepada tuan-puan. Maka jangan terkejut nanti ketika jumpa ada yang bertanwin, ada yang ada tamar buto, ada yang guna alif lam, tak ada masalah. Boleh? Oke. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tidak? Silakan. Oke. Boleh ya? Oke. Nanti harapan saya tuan-puan ketika baca ayat-ayat Al-Quran surah Yasin, ketika tuan-puan jumpa, pastikan isim maf'ul ke isim fa'il. Tuan-puan tengok terjemahnya, pasti itu yang kita belajar tu sama. Oke, insyaAllah ya. Boleh tuan-puan ya? Oke tuan-puan. Dah 1 jam sudah saya bersama dengan tuan-puan pagi ini. Tak terasa masa berlalu ya. InsyaAllah supaya kita lebih kuat lagi, lebih hadam lagi, minggu hadapan saya buat latihan-latihan untuk tuan-puan.
InsyaAllah ya, supaya tuan-puan melihat bagaimana isim fa'il, isim maf'ul ini dalam ayat Al-Quran. Banyak tuan-puan akan jumpa. Okay ya. Terima kasih banyak tuan-puan. Saya doakan tuan-puan semoga sentiasa dimudahkan urusan tuan-puan. Salam Jumaat daripada saya, Jumaah Mubarakah tuan-puan. Terima kasih atas ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Jazakumullahu khairan katsiran. Dan saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada kekeliruan, kesalahan, menyinggung hati perasaan tuan-puan ya. InsyaAllah tuan-puan, kita jumpa lagi pertemuan selanjutnya. Kalau umur kita panjang, insyaAllah kita akan bertemu lagi. Ilal liqa. Sampai jumpa minggu hadapan tuan-puan. Dan terima kasih banyak dari saya. Saya tutup kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Dan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jumpa lagi tuan-puan ya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.